Ketua Jurulatih Vietnam, Park Hang Seo memberi gambaran bahawa Malaysia tiada alasan untuk merungut terhadap keputusan pengadil ketika aksi Piala AFF 2022 di Stadium Maiden malam ini. Pengendali dari Korea Selatan itu menegaskan bahawa bola sepak adalah sukan yang mempunyai peraturan dan mana-mana pemain yang melakukan kesalahan akan dihukum. Bola sepak adalah sukan di mana kami perlu lakukan apa yang boleh untuk menang, tapi bola sepak juga ada peraturan. Jadi, jika melanggar peraturan, anda akan dihukum, katanya pada sidang media selepas perlawanan. Vietnam melebarkan rekod tanpa kalah berdepan Malaysia apabila mencipta kemenangan 3-0 dalam aksi kumpulan B itu dan merampas kedudukan teratas. Bagaimanapun aksi itu terbalik kontroversi selepas pengadil dari Jepun, Satu Ryuji memberikan sepakan penalti kepada Vietnam pada minit ke-59. Keputusan itu cuba dibantah barisan pemain Harimau Malaya kerana tiada kekasaran yang dilihat dilakukan Azam Azmi Murad ke atas Doan Van Hau di dalam kotak penalti melainkan berlaku pergilutan dua pemain itu di luar padang selepas kedua-duanya terjatuh ketika merebut bola. Insiden itu turut menyaksikan perlawanan terhenti kira 5 minit. Dan nasib lebih malang menimpa Harimau Malaya apabila Azam dilayangkan kad merah sebelum Kiu Muk Hai menyempurnakan sepakan penalti. Beberapa pihak terutama penyokong Malaysia mempertikai keputusan pengadil. Satu Ryuji susulan tindakannya memberikan penalti kepada Vietnam ketika skuad itu menewaskan Malaysia 3-0 di Stadium Maiden semalam. Kontroversi tercetus pada minit ke-59 apabila pengadil dari Jepun itu memberikan sepakan penalti kepada Vietnam selepas Azam Azmi Murad didakwa mengasari Doan Van Hau. Keputusan pengadil itu cuba dibantah barisan pemain Harimau Malaya kerana tiada kekasaran yang dilihat dilakukan Azam ke atas Van Hau di dalam kotak penalti. Malah ada pihak yang menganggap keputusan Ryuji itu sebagai membunuh semangat pemain Harimau Malaya ketika anak buah Kim Pan-gon berusaha keras untuk memadam jaringan pertama Vietnam yang disumbangkan Nguyen Tien Linh pada minit ke-29. Untuk rekod, Ryuji pernah dikecam peminat bola sepak Malaysia ketika turut mengadili aksi antara Malaysia dan Vietnam pada kempen kelayakan Piala Dunia di Dubai tahun lalu. Ia susulan tindakan Ryuji yang pernah mengadili perlawanan Piala Dunia Rusia 2018 itu menghadiahkan sepakan penalti kontroversi kepada Vietnam ketika perlawanan itu berbaki 10 minit, sekaligus menyaksikan Malaysia tewas 1-2. Penyokong Malaysia tampak berang dengan pemberian sepakan penalti kepada Vietnam yang dilihat tiada sentuhan berlaku daripada tonggak Harimau Malaya, Brandon Gan ke atas Nguyen Van Tuan yang membuat simulasi di dalam kotak penalti sehingga memperdayakan pengadil. Justru, akaun Instagram milik Ryuji dihujani komen negatif daripada netizen tanah air. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.